Fidah, nama panggilan Dida. Dida. Saya Encik Hamdan. Kerja sampingan pemandu drone. Mr. Pilot juga. Pilot drone. Rumah kami sini nombor 28. Ada buai, ada pusat taman permainan. Memang biasa jadi persinggahan kalau kanak-kanak semua nak main lah. Selain kanak-kanak, orang dewasa pun boleh. Saya dari KL, Kampung Setiawangsa. Husband saya Kampung Perak. Perak mana tu? Perak dekat Kuala Kangsar. Okay. So kalau ucapan raya semua kena bidih di bendang, tak boleh gambar lah. Tentu dia ada bendang. Anak yang sulung, Ines Nadia, 13 tahun. Yang kedua, Dania Han.